Anak lelaki berapa bahagian ke atas akikah seekor lembu? Jawabnya asalnya, untuk seorang anak lelaki dua ekor kambing dan anak perempuan itu seekor kambing. Tetapi jika tiada mampu dua ekor kambing, memada anak lelaki itu dengan seekor kambing. Dan apabila akikah itu daripada lembu, memadalah dengan seekor lembu atau satu bahagian daripada seekor lembu. Dah?